get the lower gear tadi just now, from the third gear to fourth gear take about 6.5 gear. Baru dia tukar next gear. Lama gila. Nak tanya pasal mod punya ni. Apa tu? Mod tadi just now. Oh. Ini saya button tadi just now. Ha, okay. Tekan button tu sekarang. Okay. You have this speed limiter now. Oh. Okay. Now 101, tekan set. Make it as 100 lah. Sebab kita country is 97 kan. Tekan minyak sekarang. Oh, lama. Dia potong tak? Oh, dia potong terus. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Duri wasa kan? Sales department, hari ni kita celebrate a new owner, newbie, Tiguan. Yang makeover. Abang Rizal. Abang Rizal pun also from my, another one from my social media platform. Betul tak? Betul, betul. Hai YouTube. Hai. Terima kasih. Why T1? Sebab tengah cari SUV. Dia yang kita jumpa Abang Zuri. Macam popular pula dia kat social media. So kita ambil yang popular lah. So SUV tu baik. InsyaAllah. InsyaAllah boleh. Kalau ada kita Volkswagen nak ambil, kita boleh cari Abang Zuri. Oh, siapa lagi? Lagi ibu ya. Okay, tak apa. Abang ni masih banyak. Okey, ya, nak tanya pasal tadi. Abang Rizwan sebenarnya order yang kata saya ni boleh dekat 3 bulan dah. Menunggu kereta Tiguan, betul? Betul, betul. Alhamdulillah hari ni abang dapat juga kerja kereta kita ni. Abang ni masih banyak abang. Saya macam biasa ambil akad hari ni jumpa pagi ambil barakah. Sebab saya juga abang tak banyak. Apa yang saya pun tak banyak sangat. Yang lebih tinggi tak adakan. We have our delivery station pagi ni. Kat dulu yang lebih. Guys, ingat mak, speed by the way you release your brake. Oh. Speed is by your how you. Oh. Think, think, observe. Apa itu? Apa yang berlaku? Oh. Error. Siap. Yo, ya, bawa.